Kilang boleh buka, kasino boleh buka, tempat kerja kes tinggi pun boleh buka. Tapi parlimen kena tutup. Apa cerita ni? Majoriti ahli parlimen dan pegawai-pegawainya dah terima 2 dos vaksin. Takkanlah kerajaan pula tak percaya efektiviti vaksin? Yang pelik bin ajaibnya, minggu lepas bila parlimen buka, positivity rate 2.9%. Bila parlimen dipaksa tutup, tiba-tiba positivity rate hanya 0.9%. 3 kali ganda lagi rendah. Mana data dan sains ni? Ikutlah data dan sains. Tahu tak banyak lagi isu nak dibahaskan di parlimen? Ya, kadar kemiskinan negara naik 2 kali ganda. Lebih 500,000 golongan bekerja jatuh kepada tahap kemiskinan. Ya, kita lihat kadar pengangguran dah nak cecah 1 juta dan lebih 500,000 bakal hilang kerja. Ini isu-isu rakyat yang wajib dibincangkan dan dibahaskan. Nak takut apa? Takut kerana Yang di-Pertuan Agong keluarkan kenyataan yang tegas. Kata Perdana Menteri dan menterinya menipu tentang darurat. Sebelum darurat, 2,000 kes, kini 17,000. Sebelum darurat, kes kematian masih rendah, kini 8,000 dah meninggal. Lebih 1,000 orang bunuh diri. Menipu kerana darurat. Kerajaan nak lari mana lagi? Ya, ramai-ramai menteri, ahli parlimen menyokong kerajaan boleh kumpul kat rumah PM. Okey, mesyuarat sampai lewat malam untuk beri sokongan kepada PM. Okey, tapi nak bahaskan isu rakyat? Tak boleh. Hipokrit. Lawan mereka.